Hi guys. Today I'm gonna try something new. I'm shooting at night. Sekali ni saya nak buat satu benda berbeza untuk video kali ni. Saya nak buat review dalam bahasa Malaysia. Dan review kali ni adalah pasal filem Special ID, lakonan Donnie Yen. Dah lama gambar ni tengok. Saya dah tengok gambar ni lama, tapi problemnya saya kena rompakkan baru ni. So my computer dah hilang, iPhone pun dah hilang, nak record video pun susah semuanya. So now saya dapat sikit peralatan saya balik. Maknanya saya kena beli lain. So saya nak buat video baru lah pasal Special ID ni. Saya dah tengok cerita dia pasal Donnie Yen. Jadi polis samaran, dan dia jadi polis samaran di Hong Kong. Kemudian dia terpaksa berpindah ke mainland China. Cerita dia bukanlah something yang exciting sangat pun, ada something yang terbaru. Cerita dia cerita biasa je. Tapi sebelum ni pun ada lagi gambar yang macam ni lagi best. Polis samaran lah, macam cerita Infernal Affairs. Bagi saya yang tu cerita agak the best lah. And kemudian dibuat dia departed. So cerita pasal jadi polis samaran ni is quite common. Jadi Donnie Yen the main actors, and the second actress yang support dia is Charlie. There's a girl, Charlie Yeung, got something like that. Very famous actress juga, tapi dia orang dari Hong Kong, tapi dah lama tak tengok dia on screen lah. Yeah. Jadi apa cerita dia? Kan? Cerita dia ni agak kurang berkesan lah bagi saya, sebab cerita dia biasa aja. Cerita dia bagi saya dari jalan cerita dia, kurang sikit. Sebab kenapa kurang? Betul-betul cerita dia macam tone down lah. Kalau tengok gambar Donnie Yen sebelum ni memang intense. Lakonan pun cerita dia intense. Yang ni agak macam control sikit lah. Mungkin bukan dia orang buat kat China kan. China punya market code dia tak boleh ganas sangat. Ada ciri-ciri yang macam gambar bagi saya lah, gambar budak-budak lah. Macam dia dengan actress tu romance, ada bercinta lah, kononnya bercinta ataupun and bercakap atas bangunan. Ada a lot scenes yang hero dengan heroine cakap atas bangunan, and banyak pasal family. And kalau awak tengok gambar ni, macam kita tak rasa macam Donnie Yen punya filem tau, sebab watak dia terlampau goody-goody two shoes. And kononnya dia jadi polis samaran yang berlaku jadi gangster, tapi in the end dia macam dia nak balik to normal life and stuff like that lah. Tapi bagi saya kurang berkesan lah dari segi ending dia to me. Macam akhirnya dia bebas daripada jadi undercover cop, polis undercover. So dia macam ada satu scene dia lompat and then macam burung bebas lah. Bagi saya scene-scene macam tu hanya dalam tahun 80-an, 80-an, 70-an, 80-an. So bila saya tengok Donnie Yen melompat macam bebas menjadi burung tu, macam ada dia lompat jadi burung tu, lepas tu dia scene tu freeze tau. So very macam 70-an dengan 80-an punya scenes lah dalam filem-filem Mak Saleh, 70s punya style tau. So jarang orang buat macam tu. But I rasa sebab orang dia, kalau kat China, sebab dia orang pun dah banyak, what I mean is they were not exposed sangat to dunia luar lah zaman dulu. Because they live in the, dia orang ni hidup di bawah orang atau apa, kawalan ketat media dia orang. Jadi dia orang tak exposed. So filem dia orang pun macam 70-an, 80-an punya style lah. Jadi kurang sikit. Fighting scene, yes. Orang nak tengok gambar Donnie Yen ni sebab nak tengok fighting dia, lawan dia. So tak nafikan
scene lawan dia memang banyak lah. Bagi saya scene lawan itu macam biasa je. Even compared dengan filem Donnie Yen yang lepas-lepas lah, bagi saya gambar dia banyak yang action dia selalunya intense. Tapi dalam gambar ni fighting dia bagi I lah, bagi saya macam biasa je. And the villain pun is itu the problem. I think the one problem besar filem ni adalah villain dia. Villain dia tak nampak macam ganas tau. Nampak macam budak-budak. So dia panggil I'm a Chinese American actor. Tapi dia ni macam tak sepatut jadi villain. Compare dengan Rosham No dalam filem K Against the 2, Rosham No lagi patutnya jadi villain dalam gambar ni. Patut sebab lakonan Rosham No tu lebih berkesan kan, sebab jadi villain kena ada watak yang you mesti ada satu karakter yang kuat. Tapi yang jadi villain dalam cerita Special ID ni budak-budak, so kurang berkesan lah. Sebab apa, kalau then saya go back to gambar-gambar Hong Kong lah, macam Infernal Affairs ataupun gambar-gambar the mobster atau gangster, tengok watak-watak jahat dia memang berkesan sebab dia ambil pelakon-pelakon yang memang pandai berlakon kan. So kurang sikit lah dari segi ni, dari segi hero. So walaupun lawan dia banyak, tapi sebab jalan cerita dia agak bagi saya biasa, kurang berkesan lah. So itulah review saya pasal filem Special ID yang sedang ditayangkan sekarang. Ratingnya saya bagi agak biasa, 5 out of 10, 5 bintang lah daripada 10 bintang. Sebab bagi saya cerita dia tak tengok pun tak apa, tak ada yang amazing sangat kalau compare dengan filem Donnie Yen yang lepas. So itu aja review saya.